Assalamualaikum dan salam hormat bersilih tahun cabaran demi cabaran terus di depani umat Islam di negara ini. Dari isu LGBT, uh, bercakap tentang hala tujuh institusi tafis dan juga obsesi di media sosial yang boleh merenggut kesucian agama Islam. Ini semua akan sama-sama kita kupas malam ini menerusi inklusif. Saya Wan Syahrinawan Rahman dan bersama-sama saya berbesar hati terima kasih YB kerana hadir malam ini YB Senator Tuan Haji Idris Ahmad, Menteri di Jabatan tan parlimen menteri uh, untuk hal ehwal agama. Terima kasih sekali lagi. Baik, YB secara retrospektifnya mungkin kalau boleh saya mulakan dengan menyusuri perjalanan YB terlebih dahulu uh, sebagai seorang pendakwah. Yang mungkin didahului dengan uh, jawatan sebagai ahli akademik terlebih dahulu, kemudian pendakwah, kemudiannya um, sebagai ahli politik pembangkang dan kini menteri kerajaan persekutuan. Apa perbezaan cabaran perjuangan uh, YB sendiri. Okay, uh, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih uh, kepada Puan Syarina uh, dan terima kasih kepada semua penonton yang telah sudi untuk menjadi pendengar yang baik. Tuan-tuan, uh, puan perempuan yang saya hormati sekalian. Ya, saya memang berada dalam beberapa keadaan yang pernah menjadi sebagai seorang pensyarah, sebagai ahli akademik, pada tahun 1988 hingga 1997. Waktu itu saya meletak jawatan dalam ketika umur 37 tahun dengan notis 24 jam untuk berhenti dan saya bayar sebulan gaji. Tu. Sebulan gaji untuk saya terus aktif di dalam politik ketika hmm. itu. Dan apabila tahun 19 tahun 2013 saya diamanahkan untuk menjadi ahli parlimen di Bukit Gantang Ha, dan sehinggalah ha, pada tahun 2018 saya bertanding ha, tapi kalah. Kemudian saya telah pun ha, dipilih sebagai senator dan kemudiannya pula dilantik ha, sebagai menteri di jabatan Perdana Menteri Bahagian Hal Ehwal Agama. So, tentulah keadaan-keadaan dia berbeza. Mm -hmm. Suasana begitu. Mm -hmm. Kita di bangkam. Ha. Saya kalau naik pentas politik ini sejak umur 20 tahun lagi. Di umur 20 tahun lagi waktu duduk universiti kita dan sudah lah, pun berpolitik dan kalau minat dalam politik saya ni sejak umur 14 tahun. Mm -hmm. Ketika berlaku krisis politik politik di Kelantan tahun 1977. Waktu tu saya sedang baca surat watan, surat khabar, khabar bumi ketika itu baca dan benda tu menjadi darah daging politik persayalah. Dan wala bagaimanapun pada sekarang ni saya telah pun uh, berada di, di dalam kerajaan diamanahkan sebagai satu pos yang dianggap penting iaitu pos kenaan menteri di bahagian hal ehwal agama. Maka dalam konteks apabila kita bercakap tentang hal seperti begini, ketika saya mula untuk duduk sebagai menjawat jawatan secara resmi pada 1 September 2021, mm -hmm. saya masuk pejabat secara resminya, maka saya telah menggagaskan tentang lima perkara, inisiatif lima inisiatif Satunya ialah inisiatif berkenaan dengan pemantapan jasmani mental, jasmani rohani. Yang kedua berkenaan dengan pendidikan Islam. Yang ketiga berkenaan dengan kekeluargaan. Yang keempat berkenaan dengan institusi masjid. Yang kelimanya berkenaan dengan pematapan sosial ekonomi umum. Jadi sendak supaya benda itu ialah benda yang dapat direalisasikan. Kerana inilah merupakan cita-cita saya... ...waktu saya balik, baik saya menjadi ahli akademik, waktu saya menjadi student union waktu saya pernah menjadi ahli mangkang dan sekarang saya sudah menjadi sebahagian daripada kerajaan saya harapkan benda-benda itu dapat saya laksanakan mungkin saya tidak boleh laksanakan dengan sepenuhnya tapi saya mesti bermula untuk permulaan ke arah kepada lebih baik dan mungkin akan disambung pula oleh generasi yang akan datang bagi melengkapkan apa yang kita lakukan yang penting ialah kita mesti atas prinsip kita kita mesti berpusing di atas dasar Islam. Kerana Islam Nabi ajar kepada kita ala an narahal islami dairah. Faduru ma'al Islam. Naklah kamu ingat roda putih roda putaran Islam itu berpusing. Maka naklah kamu berpusing bersama Islam. Jadi di mana sahaja kamu berada, kita berpusing. Insya-Allah waktu kita pemangkam pun kita berpegang dengan Islam. Waktu kita berlang kerajaan pun kita mesti berpegang prinsip kita ialah dengan Islam. Uh -huh. Kita yakin Islam ini mengangkat kita. Uh -huh. ha? martabatkan kita. Kerana kita yakin Islam itu ialah Islam sesuai untuk semua masa dan semua keadaan. Okey, baik. Um, maksudnya dari 1 September 2021 hingga ke saat ini lebih kurang 4 5 bulan YB menjawat jawatan ini. Uh -huh. Dan uh, ini sangat menarik juga kerana uh, jawatan sebagai Menteri Hal Ehwal Agama pada saat um, ujian dari segi obsesi di media sosial yang sangat-sangat rencam. Ini mungkin perkara yang akan menjadikan kerudukan YB dan pengalaman YB berbeza daripada menteri-menteri agama kita sebelum ini. Jadi bagaimana usaha YB untuk memastikan agar syiar Islam ini tidak dimangsakan oleh kerakusan internet? Okey. sebab tu saya kebetulan, push ni kebetulan pegampuh ni pos yang agak panas. Ya. Yeah semua perkara berlaku atas dunia di Malaysia ni saya akan kenal walaupun kadang-kadang tu bukan hak saya tapi terbiasalah lumrahlah nah eh, kadang, kadang apa benda berlaku pun seolah-olah macam menteri agama ni mengintah tujuh petala langit tujuh petala bumi ah uh, tu keadaan dia saya dah hentam ke kanan tapi so far, alhamdulillah uh, saya boleh bertahan lagi boleh kita jadi pemimpin saya punya prinsip dia sejuk di kepala membara di dada hmm. kita way forward kita tidak peduli apa orang nak kata? Yang penting ialah kita punya sikap kita, penderian kita ialah penderian yang jelas untuk kita memegang jawatan ini bukan satu jawatan yang tashrifun, yang mulia, tapi satu taklifun. Satu tanggungjawab yang mesti kita kena laksanakan. Kena laksanakan. Alhamdulillah, walaupun pun serang ke kanan sepanjang menit pun, saya terus berjalan dengan tim saya. Dan saya pun tak bercuti pun tak cuti saya suruh anak anak buah saya cuti tak apa lah waktu cuti saya tak bercuti. Pada saya bekerja itu adalah merupakan cuti saya. Ha, kalau saya tak kerja itu dianggap letih. Dan Bila hmm. saya bekerja saya rasa bertenaga. Saya punya sikap saya ialah apabila apabila orang beri imbuhan gaji pada kita kita kena tanggungjawab. Sama hmm. waktu saya jadi ahli parlimen dulu, pembangkang, ahli parlimen pembangkang. Ha, saya boleh sebah sebagainya. Kerana kepada kita adalah untuk khidmat. Hmm. Orang hantar media sosial biasalah. Hmm. Zaman hari ini kadang-kadang fake account pun. Kita tahu kita kenal. Hak orang buat itu pun kita kenal. Siapa mereka tu, mereka pun tak berani menzahirkan siapa mereka. Hmm. Ha, mereka fake account. Jadi kalau kita peduli dengan mereka sangat. Itu kita anggap macam kemucut sajalah. Macam kalau kita berjalan. Ni, kemucut ni kalau kita nak berhenti sampai bila? Kita tak sampai. Hmm. Ha, kita masa mengejar kita. Dan kita juga nak bertemu kepada kematian nanti tanggungjawab kita tak selesai dua asyik-asyik layan mereka dan kan rakyat kita menderita ha? kita kena fikir, saya beritahu kepada agensi-agensi saya supaya kita tak nak bekerja, hanyalah kita duduk dalam bilik, kita mesti turun ke medan, kita mesti mencari orang susah, bukan orang susah mencari kita ha, kalau kita tahu, kalau orang susah boleh cari kita susah, nanti mereka tinggal kerja dia, kahir pagi, makan pagi Sedangkan kita ada gaji, kita ada allowance, mm -hmm. kita yang mesti cari mereka. Ini prinsip yang selalu saya tanamkan. Dan saya sendiri pun masa saya jadi ahli parlimen saya tak suka sangat ada jabat. Saya akan pergi cari orang susah di kampung, bagi beras, bagi gula, bagi bagainya. Kerana itu kalau kita pedulikan media sosial, maka kita tak akan buat kerja. Mm. Yang sepatutnya kita bekerja. Anggaplah itu sebagai kemucut saja di pertengahan jalan kalau mereka fitnah pada kita kita bertemu di mahkamah akhirat mm -hmm. nanti yang sekadar tinggal di kaki dan yeah. tidak pergi ke mana-mana okey tidak dengan layan dia yeah. sebab itu kita sejuk di kepala membara di dalam okey ha. baik um, satu lagi mungkin perkara yang harus kita uh, sentuh kali ini ialah berkenaan dengan institusi tahfiz di negara kita kerana ketika kesedaran terhadap penerapan nilai Islam semakin memuncak dalam kalangan masyarakat antara perkara yang mereka rasakan lebih mudah ialah uh, menghantar contohnya anak-anak mereka ke mahad-mahad tahfiz tapi uh, institusi ini yang kita harapkan menjadi tempat kepada pembentukan sasia umah yang holistik ini tidak terkecuali daripada isu-isu um, dan kontroversi tersendiri tentang isu gangguan seksual, isu buli, isu masalah pengoperasian haram dan sebagainya. Apa pula uh, stand YB untuk untuk uh, memperkasa institusi Tafis? Okey, sebab itu alhamdulillah uh, pada tahun ini kita tengok bajet yang diberikan kepada untuk membantu mereka ini sebanyak 140 juta kepada stafis pondok dan sekolah-sekolah berdaftar lah 140 juta tahun lepas 1 juta saja tahun ini kita tingkat sampai 140 juta itu nak menunjukkan satu usaha untuk kita nak supaya dibela kerana mereka itu pada kita ialah mereka telah satu sumbangan mereka kepada untuk melengkapkan pendidikan di negara kita dalam soal pendemokrasian pendidikan ini kita biarkan mereka buka begitu ha, tapi cumanya biarlah mereka mengikut peraturan-peraturan yang ditentukan ha, dan kalau boleh mereka itu daftar ini yang ada dan kita dalam konteks seperti begini kita telah pun mengadakan satu dasar yang sebut sebagai dasar tahfiz negara yang berbentuk ada satu tahfiz sains tahfiz dini tahfiz turas Tafis Tivek yang kita telah pun ada di segi dasar-dasar yang kita buat untuk kita nak melihat mereka itu bukan saja terhenti sakat tafis saja kalau boleh mereka itu juga sesuai untuk berada di persada dunia untuk bersaing sama-sama -sama di dalam dunia langit terbuka untuk mereka juga boleh menyumbangkan kepada kepada perkembangan pendidikan di negara kita pada hari ini. Mungkin ada kes-kes yang sebut tadi macam kes gangguan seksual tu, mungkin ada kes-kes yang terpinggir saja. Tapi tak sepatutnya berlaku begitulah. Mm -hmm. Karena satu institusi yang mulia. Jadi biasalah apabila orang baik ni bila buat jahat orang akan nampak. Lah. Tapi kalau institusi yang atau orang jahat dia buat baik orang, orang terkejut. Masa mm apa dia jadi baik. Mm -hmm. Tapi orang baik pula macam Tafiq ni boleh berlaku macam tu menyebabkan akan jadikan satu benda yang berita yang hebat sebagainya tak sepatutnya benda itu berlaku ke kita pinggir begitu tidaklah boleh kita menghukumkan kepada semua tempat sedangkan banyak majoritinya adalah merupakan tempat pendidikan tempat yang baik untuk melahirkan insan manusia yang baik di atas dunia ini khususnya di negara kita Okay. Uh, membawa kita kepada isu LGBT Yang uh, setiap kalinya pun uh, Saya kira dalam tempoh 20-30 tahun ini Memang menjadi kebimbangan Terutamanya kepada ibu bapa Yang melihat anak-anak mereka membesar Dan para pemerhati Biasa juga ingin melihat Sejauh mana kita mampu pergi uh, Dalam menangani isu LGBT di Malaysia uh, YB uh, Kita tidak pernah mengiktiraf LGBT Kerana itu ialah bertentangan dengan agama dan juga norma budaya masyarakat di negara kita. Tapi kalau dah ada mereka itu telah terlibat, kita mesti berusaha untuk mereka itu dikembalikan ke jalan agama dan fitrah asal mereka. Karena kita sayang pada mereka, karena mereka itu mungkin saudara kita, mungkin orang kampung kita, mungkin jiran kita, yang perlu untuk kita nak selamatkan mereka. Maka dengan sebab itu pendekatan yang kita buat sendiri ya, bermula daripada tahun 2011 lagi hinggalah apa, September 2021 seramai 1,733 orang yang telah pun menyertai program kita yang disebut sebagai program Mukhayam yang mereka hadir selama 3 hari 2 malam. Di sana kita bimbing mereka, kita beri motivasi pada mereka. Dan saya pun kebetulan sepatutnya program itu saya hadir dengan bentuk fizikal di UIA Kuantan. Yang dibuat kalau saya 27 November 2021 sepatutnya saya hadir. Tapi saya hanyalah melalui apa, apa talian. Uh -huh. Takat dengan mereka sebagainya yang dihadiri waktu itu sekitar 190 orang yang hadir dan pada saya ialah saya memberikan motivasi kepada mereka. Kena ingat mungkin dosa mereka lebih sedikit daripada saya. Hmm. Kan saya sudah tua. Mereka mungkin muda lagi kalau 20 tahun, 25 tahun kalau buat. Dosa pun sedikit saja berbanding dengan saya. Sebab itu mereka ke arah untuk kembali kepada fitrah itu agak lebih mudah. Ha? Lebih mudah. Dan kita bimbing mereka, beri kesedaran kepada mereka. Dan malahan kita juga ada program follow up. Program pertemuan, kuliah dengan mereka, program usrah dengan mereka. Dan juga kita minta supaya mereka juga dibimbing melalui moda-moda teroka untuk mereka nak membina hidup baru pada mereka. LGBT, kita untuk nak ajak mereka itu kembali kepada agama. Mereka selama ini mungkin mereka silap faham ataupun mungkin terikut-ikut dengan kawan mm -hmm. ataupun dengan persekitaran, dengan medsos sebagainya. Mm -hmm. Tapi Alhamdulillah, kerana kita kena pegang dengan konsep yang Nabi sebut at-taibu anizambi kama la zambalah orang yang bertaubat ini seolah-olah macam dia tidak ada dosa kalau dia bertaubat mungkin dia lebih baik daripada saya kerana dia bermula dengan buku baru saya sudah buku lama. Hmm. Ini yang perlu kita berikan semangat, motivasi kepada orang tadi. Hmm. Hmm. Um, menyentuh tentang ini, membawa juga kita kepada persoalan berkenaan dengan uh, perbezaan dan betapa kita semua tidak sama dalam banyak perkara. Jadi atas semangat perpaduan dan juga kebersamaan, merentas kepercayaan demi um, kesejagatan, demi untuk kita hidup bersama-sama ini, yang uh, berbanding pula dengan tradi tradisionalisme dalam amalan Islam di negara ini. Di mana YB rasa umat Islam Malaysia patut memposisikan diri mereka? Okey. Yang penting kita mesti ada apa asas sekalipun terutama dari kalangan kita ni mesti ada ilmu. Sebab itulah signifikannya Allah Ta'ala. Dia tuanya ariat yang pertama surah Al-Alaq. Iqra. Bacakanlah. Maksud dia ialah kita kajilah. Kita buat kajian. Ha, itu maksud dia. ...maka sebab itu dalam kita menangani... ...bak seperti begini, mesti bertitik tolak... ...daripada soal ilmu. Kes yang berjadi kadang-kadangnya... ...apabila dia... ...school of thought dia... ...dia belajar macam-macam ini... -macam ...maka dia nak bawa ni, nak impose kepada orang lain. Maka menyebabkan... ...berlakunya pertelagaan, pergaduhan... ...sama kita. Sebab itulah saya selalu ingatkan... Nah, ...kepada terutama dari kalangan da'i... ...dari kalangan ustaz-ustaz yang mengajar... Kita mengajar orang layman, orang-orang publik di sebuah masjid. Tak boleh sama macam kita mengajar universiti. Universiti kita mengajar, sampai lima mazhab pun ada kita mengajar. Jangan hmm. benda itu kita bawa dalam masyarakat, menyebabkan masyarakat ini keliru. Hmm. Pada saya, bukan masyarakat itu yang tak cerdik. Yang tak cerdiknya ialah orang yang menyampaikan. Akhirnya menimbulkan pertelagahan, benda-benda yang tak sepatutnya benda itu berlaku, polemik dalam masyarakat berlaku lantaran daripada sikap kita sendiri yang buat demikian rupa. Hmm. Jadi saya juga nak tegaskan juga dalam konteks ini saya di dalam apa untuk tahun ini saya menegaskan dengan 3K. Iaitu pertamanya ketinggian hmm. untuk mengangkat martabat Islam, Syiah dan syariat sendiri. Dan ha, saya yang kedua ialah kepantasan. Saya nak supaya agensi saya responsif yang cepat. Yang ketiganya kebolehan saya minta supaya agensi kita ini menunjukkan kebolehan dalam menyelesaikan masalahan. Yang keempatnya ketelusan, kita terus endang integriti dan yang kelimanya keprihatinan, kebajikan perlu dibuat. Yang keenamnya ialah keberkesanan, outcome dia ialah untuk kepentingan kepada rakyat, terutama rakyat yang susah Baik, terima kasih kita ucapkan YB Senator Tuan Haji Idris Ahmad Menteri di Jabatan Perdana Menteri untuk hal ehwal agama kerana bersama-sama kami menerusi inklusif malam ini. Terima kasih juga untuk anda yang setia menonton uh, siaran TV1 jumpa lagi menerusi inklusif pada lain masa. Selamat malam.